Weh, kau ni ada akal tak ada akal Kan, kau yang lantik Dia timbalan ketua penerangan Jadi, saya kata Bangang budak ni kan Bangang Tuan Faisal ni <laughs> Jadi bagi saya, tak apalah Okey, saya okey lagi, saya okey lagi Lepas tu tiba-tiba dengan dia menghantar ke beberapa pimpinan lain Dengan dia mengatakan Oh Malaysia kini ikut Malaysia kini uh, tahu Apa apa menulis berkenaan dengan Uh, Ali, Datuk Ali merupakan timbalan ketua penerangan kita kena tangkap rasuah adalah kerana cikgu bat weh bangang kau yang umum kau yang tulis kau ingat soal khabar tu bangang ke kan apa ke Ila hak ilallah saya jadi saya jadi eh pula bangang lah kau kan lepas tu saya kata tak malah tapi nasihat saya saya kata dan saya bagi tahu secara terbuka kan inilah masalah parti ni bila kau lantik orang kau nak harap duit orang kan kau nak harap sumbangan orang kau lantik tapi bila orang ni kena senyap bila saya hentak macam tu baru keluar kenyataan keluar kenyataan apa tu tak? tanggapan Datuk Ali hari itu penerangan keluar tanggapan apa penerangan cakap uh, rasuah yang disabitkan terhadap Ali yang melibatkan takapan SPRM baru ini adalah kerana rasuah yang berlaku zaman UMNO Kau ni bangang apa? Ni bilah hilah-hilah Allah. Saya tadi dan saya tak ada ayat lain selain daripada saya bangangkan dia. Ha malam ni tiga perkara pertama saya akan ulas uh, kenapa saya diam. Uh, membawa kepada akhirnya isu di Negeri Sembilan Berapa isu sah di Negeri Sembilan Saya juga nak ulas malam ini isu FAM yeah, <laughs> kan, Isu FAM Dan <coughs> saya juga nak ulas isu uh, Palestin yeah, kan, Palestin, Gaza, Sumut eh? Saya tulis sebab kadang-kadang saya lupa Apa yang saya cakap, saya janji Kemudian saya tak ni kan FAM, uh, Palestin Sumud Dan uh, Apa namanya ni uh, uh, Tiga perkara ni lah dulu Saya nak ulas malam ni Malam ni kan Okay Uh, Assalamualaikum, lupa bagi salam, salam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera siapa saja yang nak merakam malam ini Bebas untuk membuat rakaman uh, Malam ini saya setelah sekian lama tak live Atas dua alasan Pertama alasannya ialah Memang saya koyak <laughs> Kerana uh, isu uh, SKMM jadi barua kepada kerajaan S, apa, kementerian komunikasi yang disalahgunakan oleh uh, rejim pemerintah uh, kita pantang, buat live dia kena ban, buat live dia kena ban, jadi saya jadi give up sir, so. <laughs> saya jadi give up kan, uh, tu yang saudara orang macam Gomo orang macam Syafiq uh, Halim, orang macam ramai ni ai ya, bab itu kita kena hormat juga dia orang ni kan dia orang ada energi kan aa, kalau gomo tu aa, bukan setakat live ni macam pakai pampers pakai buang satu malam dia live kan 5 6 kadang-kadang 10 akaun dia pakai kan ya, untuk nak menyampaikan kepada ramai pelbagai isu dan nak mengulas isu tersebut ini satu benda yang uh, bukanlah uh, semua orang ada saya tak ada saya tak ada kan ya? saya saya jadi marah jadi koyak kan kan itu saya tak live ya? uh, lama kemudian saya tak live juga saya bukan saya kadang tak live malah media sosial saya saya tolak apa namanya ni Jemputan-jemputan uh, ceramah eh? Hampir sebulan lebih Dua bulan uh, Jemputan ceramah pun saya tolak Kan uh, Media sosial pun Saya update dengan tak update je uh, Sebab uh, Saya dalam mood diam uh, Kenapa cik gubat dalam mood Hashtag diam Sebab uh, Saya dalam keadaan betul-betul marah kecewa uh, dengan uh, pelbagai isu khususnya isu dalaman parti saya sendiri kan ya. saya jadi give up sel dan untuk itu kalau ketika itu saya tahu saya terus bercakap saya cak, takut saya terlafaz dan terlepas benda-benda yang uh, tak berapa patut dikongsi pada publik ha, kan? Ya. Jadi uh, orang akan terus melihat saya jahat lah kan? Uh, itu satu bab Tetapi saya tak nak menjejaskan gerakan itu Pergerakan uh, momentum rakyat uh, Dan mengecewakan banyak rakyat uh, Jadi kerana itu saya memilih untuk diam kan? Saya diam uh, Ada update sikit-sikit uh, Facebook Kan? Uh, apa yang saya marahkan ni? Pertama, saya marah barwa haram jadahnya ketua penerangan bersatu. Ha? Sedara, saya bawa dia masuk. Ha, itu terpulanglah dia nak mengaku, tak nak mengaku. Saya cakap dengan dia, dia kalau tak dia nak ikut uh, Tan Sri Anwar Musa masuk PAS. Ha, dia nak ikut Tan Sri Anwar Musa masuk PAS. Saya sebut dengan dia. Dan saya bercakap dengan dia di Bangkok. Ramai kawan jadi saksi. Kan? Ya? Kenapa perlu masuk PAS? Sebab uh, dia begini... Paling penting menguatkan Perikatan Nasional. Saya sebut... Paling penting menguatkan Perikatan Nasional. Tetapi Tan Sri Anwar Musa ni... Di Kelantan, memang dia patut masuk PAS. Tetapi saya merasakan... Dengan pattern cara pemikiran... Dan uh, lokaliti... Uh, dia harus masuk bersatu. Kan? Jadi bila dia apa namanya ni saya nasihatkan begitu saya bawa dia pergi jumpa Hamzah, saya bawa dia pergi jumpa beberapa teman pimpinan tertinggi dan sebagainya kan. Ramailah. Ya akhirnya dia masuk bersatu. Kan, dia masuk bersatu. Okey. Bila dia masuk bersatu tiba lepas tu lepas pilihan raya negeri berlaku pemilihan parti. Dia tak layak bertanding sebab uh, apa namanya ni tempoh keahlian baru sangat masuk parti tak layak bertanding jadi dia tak bertanding lah kerana dia tak bertanding saya hubungi kan kawan-kawan di Putrajaya kan tanya Fahim nah saya hubungi kawan-kawan di Putrajaya saya kata kena entertain dan kena bawa masuk dia sebab Uh, kita tak boleh biarkan kawan-kawan macam ni kan ya? at least bagi dia tempat apa semua dan kebetulan uh, saya dia beritahu oleh saudara Fahim bahawa Putrajaya akan ber, hanya akan bermesyuarat secara sah selepas daripada pemilihan parti selesai selepas PAT jadi bagi saya okeylah kan ya? uh, dan itu pesan saya pada kawan-kawan ni kan ya? kemudian dalam pada masa yang sama juga saya bawa dia ke pejabat Datuk Ainon Kan saya pergi saya tunjuk apa dan saya bagi tahu dan tanya Datuk Ainun, tanya kawan-kawan di pejabat Datuk Ainun saya sebut. Saya kata uh, apa namanya ni budak ni uh, dia bekas AMNO. Uh, walaupun dia baru masuk kita tak tahulah dia ni pandai buat apa pun kan tapi apa kata kita bagi dia ruang kan kita bagi dia ruang dengan menjawat uh, Uh, ketua penerangan sebab kalau dapat ketua penerangan, we will send a strong signal uh, kepada kawan-kawan AMNO -kawan yang lain yang nak masuk bersatu, bahawa eh, hey, is a good apa namanya ni, you will have a good chance, ada peluang yang baik masuk bersatu, kamu akan diraikan. Jadi kawan-kawan AMNO -kawan ni akan membaca tu bila dia baru saja masuk pun dah dapat ketua penerangan. Uh, jadi kawan-kawan AMNO -kawan apa namanya ni akan berfikiran eh masuklah sebab uh, walah dia macam dia pun boleh lepas di ketua penerangan yang lain mesti boleh buat lebih baik ya eh kan jadi dia di ketua penerangan lepas dia di ketua penerangan saya tak faham tiba-tiba uh, dia menjauhkan diri terus tak call saya tak tahu ni syaitan apa jin apa ni baru apa yang telah mengasut dia kan dan tiba-tiba saya dengar kat bawah ni Eh macam saya pula dimusuhi oleh dia Jadi bagi saya Saya ni mudah kan? Eh uh, aku ni bekerja Aku tak cik makan dalam politik Politik ni betul saya buat full time Tetapi uh, Bukanlah satu uh, kerjaya Ataupun uh, pendapatan saya Saya ada kerja lain kan? Uh, okay. Saya ada berniaga kecil saya Jadi uh, uh, Saya tak ada masa Nak entertain semua benda ni <laughs> jadi saya ignore lah kan dan uh, antara benda yang akhirnya dia marah saya secara berdepan eh secara terus uh, saya bergaduh dia dalam satu whatsapp group kerana isu uh, apa namanya ni uh, dan saya pun tak tahu betul Dato' Ali Melaka Dato' Ali Melaka eh, Dato' Ali Melaka uh, apa namanya ni masuk parti uh, setelah saya ziarah saya ziarah lepas saya terangkap Dua tahun lepas kan uh, saya ziarah akhirnya uh, Datuk Ali pun dia bukannya maklum saya bawa dia jumpa beberapa pimpinan termasuk Datuk Seri apa Datuk Seri Azmin Ali hanya selepas Datuk Ali isi borang online dekat rumah dia dia isi borang sendiri dia ajak sahabat kita pengerusi peta negeri Melaka kan saudara Azam dia panggil Azam Dia tun suruh tunjuk Macam mana nak isi borang online bersatu Dia isi borang bersatu Dan saya cuma tahu Dato' Ali masuk bersatu Setelah Dato' Ali isi-isi borang secara online Okey baik Jadi uh, Saya raikan Saya bawa pergi jumpa Apa Banyak orang Termasuk Dato' Sri Azmin Ali Ya ni 2 tahun lepas lagi Dan Okey balik kepada isu tadi Selepas daripada dia jadi ketua penerangan nah, Budaknya di ketua penerangan Mamatnya di ketua penerangan Dia telah lantik Ali jadi uh, Penamanya Apa namanya ni timbalan dia Mana saya tahu dia lantik Ali jadi timbalan dia Ali bagi tahu Ali mesej Cikgu Bad uh, saya dapat jadi uh, pen, apa, Tun Faisal nak lantik saya uh, jadi timbalan ketua penerangan saya kata bagus Alhamdulillah dan uh, siapa lagi apa kemudian dibuat pengumuman Malaysia kini FMT dan banyak media melaporkan ke uh, Dato Ali dilantik sebagai timbalan ketua penerangan dan saya saya rasa gembira sebab orang seperti Dato Ali yang mempunyai pengalaman punya resources punya pengaruh di diangkat dan di, di digunakan kan uh, parti ni tak membazir tak membazir talent lah bagi saya kan jadi saya raihkan lah adalah beberapa program Saya jemput Datuk Ali kan? Lepas tu uh, Saya bantu program Datuk Ali juga kan? Sebab dia dah jadi timbalan ketua penerangan pusat ha, kan? Jadi maka uh, Selepas itu Apa namanya ni uh, Datuk Ali telah ditangkap SPRM Haa ni tangkapan SPRM Dan memang ketika tu kenapa Datuk Ali kena tangkap SPRM so, Saya kena faham betul-betul Datuk Ali kena tangkap SPRM sebab pada ketika itu Kita sedang menyusun beberapa fail Haa uh, dan sebahagian daripada fail tu kita dapat uh, Konspirasi uh, di negeri Melaka uh, Korupsi Raup Dan Datuk Ali sedang mengusahakan uh, Beberapa cawangan amno untuk tutup Dan masuk bersatu Aa, dan inilah alasan dia dia kena tangkap SPRM pun jadi bila Dato' Ali tangkap SPRM saya yang tahu orang pertama uh, mengeluarkan kenyataan kan ya, selaku sifat saya ketua bahagian saya mengecam tangkapan tersebut uh, saya mengecam tangkapan tersebut dan saya dedah kenapa dan mengapa saya kata saya ada rakaman suara membuktikan bahawa memang Raup sendiri berdendam dengan dengan Muhammad Ali dengan Dato' Ali ni kan ya. Jadi uh, dalam kenyataan itu saya tulislah ya, tak apa saya mengecam tangkapan uh, bermotif politik ke atas Dato Ali timbalan ketua penerangan bersatu Saya kelantik Ali dari timbalan ketua penerangan bersatu tak Yang melantik Tun Faisal saya pun tak tahu apa tiba-tiba kau jadikan musuh. Aku tak apalah kau lantik aku nak rai je. Kan? Aku ni tak nak apa dalam parti, kan? Jadi bila aku rai dan bila dia kena tangkap, orang lain diam. Dalam bersatu ni pula punya Bebalnya sedangkan Siapa pun kena tangkap Tak kisah ha, Kecuali pimpinan besar lah Presiden dan Semua tu jadi value lah kan Jadi yang lain ni Jadi Haa Macam tu je lah kan Jadi Bagi saya tak apalah Ini kawan-kawan Dan saya dah rasa Bagaimana kena tangkap Dan parti buat bangang Saya dah rasa Jadi saya kata Tak boleh Ini tak boleh berlaku pada Ali Kan Saya terus Ni Lepas tu Dengan kenyataan saya Ali Timbalan ketua penerangan Tiba-tiba Kan? Mangkuk punya ketua penerangan ni serang saya dalam beberapa WhatsApp group. Oh, ini fitnah. Oh, ini memburukkan parti. Saya kata buruk parti apa? Oh, sebab engkau cakap yang kena tangkap ni timbalan ketua penerangan. Weh kau ni ada akal tak ada akal? Kan? Kau yang lantik dia timbalan ketua penerangan. Jadi saya kata bangang budak ni kan bangang Tun Faisal ni <laughs> jadi bagi saya tak apalah ok saya okey lagi saya okey lagi Lepas tu tiba-tiba dengan dia menghantar ke beberapa pimpinan lain dengan dia mengatakan oh Malaysia kini kod Malaysia kini uh, tahu apa apa menulis berkenaan dengan uh, Ali Dato' Ali merupakan timbalan ketua penerangan kita kena tangkap rasuah adalah kerana cikgu Bat. Wei bangang kau yang umum kau yang tulis kau ingat surat khabar tu bangang ke? kan? Apa ke La ha, ilaha ha, Saya jadi Saya jadi Eh pelak bangang lah kau Kan Lepas tu saya kata lah Tak malah Tapi nasihat saya Saya kata Dan saya bagi tahu Saya kata Kan Inilah masalah parti ni Bila kau lantik orang Kau nak harap duit orang Kan Kau nak harap sumbangan orang Kau lantik Tapi Bila orang ni kena Senyap Bila saya hentak macam tu Baru keluar kenyataan Keluar kenyataan apa? Tahu tak? Tanggapan Dato' Ali hari itu penerangan keluar tangkapan apa penerangan cakap uh, rasuah yang disabitkan terhadap Ali yang melibatkan tangkapan SPRM baru ini adalah kerana rasuah yang berlaku zaman UMNO kau ni bangang apa ni ilah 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 Allah saya jadi dan saya tak ada ayat lain selain daripada saya bangangkan dia eh ini kawan kau kawan kau kena tangkap ha? Sama ada Engkau lantik dia Dengan mengharapkan duit Dia ke apa ke Tuh lah Tapi Ini kawan kau Satu parti Kena tangkap Dan kalau dia duduk dalam amno Pasti dia tak kena tangkap Dan dia kena tangkap Engkau bagi tahu Dekat masyarakat Eh Dia memang rasuah Tapi rasuah tu Masuk dalam amno. Ha, sekarang dia kena tangkap Sebab rasuah dia dalam amno. Kau bangang apa? Dan kau faham tak Ali kena tangkap Yang kita ada rakaman suara ha? Memang Apa nama ni ni Raup Siapkan duit Seratus ribu Bayar pula posmen Apa nama tukang bawa tu Puluh-puluh ribu yang lain uh, Gunakan pula lawyer Gunakan polis Gunakan expect. Kau tahu tak benda tu Kau tak tahu Sebab kau tak pernah ambil tahu Hidup kau hanya menjilat Hidup kau menempel Ada pemimpin kau tempel Dia program penerangan Tak ada apa tak ada Sebab kau tak ambil tahu ha, kau tak ambil tahu jadi, bila saya buat, saya cakap macam tu dia bantai saya, saya sebat lah kan kau ni memang bangang saya kata kan, oh tu dia dah, dia dah dia dah, dia dah apa dah kan, lepas tu uh, the latest one bila dalam satu whatsapp group yang ada bekas menteri, ada pemimpin lain ada pemahati politik dia boleh cakap apa kan, saya tak pasti dia tahu atau tak tahu yang Cikgu Bat ada dalam group tu dan bila orang komen pasal oh cikgu buat buat ni cikgu buat buat tu kan dia jadi dia pula koyak dia kata alah cikgu buat kan orang yang keluar masuk lokap orang yang naik turun mahkamah ni tak ada otak kepala otak engkau <laughs> dan kerana tu saya diam saya diam saya tak buat se sedara file pembongkaran ni saya kalau saya sedara saya tunjukkan saya buat filing filing file file dekat rumah saya sedara satu kes masuk apa detail file file ada banyak saya ada stok filing yang sangat banyak yang kalau saya dedah kan macam-macam tapi soal dia ialah kan hari ni Kan itu saya kena lock up. Kan itu saya kena tangkap. Contoh yang sepatutnya naik jadi uh, panglima tentera laut. Ni saya nak bagi tahu uh, apa namanya ni kan ketua penangan bersatu yang bangang ni kan. Saya uh, ini liability party yang setiasa mem, apa bergayut dekat uh, baju kod Muhyiddin Yassin. Ah ni lah orang macam ni kan. Ha. Eh ni saya dapat file daripada Uh, dalaman Tentera Laut Saya dapat file daripada SPRM kan? Tentera Laut orang ni Yang apa namanya ni uh, Akan dinamakan uh, Sebagai Tentera Laut Ni file-file rahsia Kertas rahsia Ada kes rasuah Satu, dua, tiga, empat Saya tembak, tembak, tembak Akhirnya Saya dapat maklum bahawa Haa uh, ada usaha terakhir untuk dapatkan tanda apa untuk mendapatkan tanda tangan yang Ibn Tuan Agung malah ada sumber yang mengatakan Ibn Agong Agung dah sign pun bagi kat dia saya tak boleh tunggu saya terus keluarkan pam file tertera atas tu dokumen sulit dan rahsia Akhir <laughs> kan, akhirnya saya kena tangkap 4 hari 5 hari kot 4 hari saya kena lock up saya kena reman 5 hari Tapi 4 hari je saya kena Lepas tu saya keluar Hari, ke hari kelima pagi tu saya keluar Kan? Saya kena Tapi apa hasil saya kena Hasil dia Orang yang korab ni Tidak dinaikkan menjadi Panglima tentera laut Dan sekarang ini Panglima tentera laut yang lain Yang lebih bersih Untuk naik jadi ni Itu kerja saya Kan Yang sepatutnya Parti ambillah kredit tu Kan alah apati cikgu buat kena tangkap engkau buat tak reti cikgu buat aa, nak apa nak peguam tak reti aa, cikgu buat pergi mahkamah pati buat tak reti tak apa kau ambil kredit tapi jangan hina Bangang yang kau cakap oh eh, dia ni aa, keluar masuk lokap naik turun mahkamah sebab tak ada otak oh kalau ada otak macam mana menjilat macam kau ha oh menjilat berdiri sebelah belakang mimpin jadi hantu lilin kerja tak buat Hai itu nak itu itu pandai, kan? Ya. Jadi kerana benda-benda itu saya marah. Ha, lah. ya, saya tak buat hatilah. Jadi okey tak apa saya diam. Ha, kan? Ha, ha, ha. ya, saya diam. Tak ada file-file ni semua saya tak ada dah. Lantak kau lah. Jadi dah sebulan ni apa pendedahan? Apa pendedahan? Sebab apa? Sebab eh saya bagi tahu nak jadi ketua penerangan ni tak semestinya pandai bercakap. Nak jadi ketua penerangan ni perlu ada kepala otak yang penting otak dalam kepala bukan otak di lutut. Ha kan? Maksudnya kau buat sistem ha, kau buat sistem kau macam mana maklumat turun daripada atas ke bawah bawah ke atas dapatkan ada mesti ada sistem ketua-ketua perangan bahagian uh, sangat faham satu isu muncul satu isu muncul dan pastikan atau garis parti apa terhadap isu itu jadi tak adalah uh, orang di Kelantan komen lain uh, bersatu di Johor komen lain atau akhirnya semua bersatu tak komen lantaklah isu ni ya. Sebab apa? Sebab lemah zahir dan batin kan? Ya. Lepas tu saya dah cakap Nak penerangan parti ni Saya punya Saya menjadi susah penerangan kepada Ten Chua uh, Ketika PKR menjadi parti sangat kecil kan? Ya. Kita buat macam mana? Kan? Ya. Saya kata apa namanya ni Bantian? Mudah je kan? Ya. Uh, kita ada 30 orang MPT Seminggu sekali satu MPT dan setiap MPT mesti velvet isu. MPT ni kadang-kadang dia pandai bertanding Tapi nak buat kerja, nak cari isu, nak apa semua Kita kena memahami benda itu Tapi maknanya kita di di peringkat ini Yang punya kesedaran, yang ada fasiliti Yang ada ada boleh punya maklumat Kita tuliskan Kita catatkan Kita apa, uh, study kes itu Okey ni, ah, begini kes dia Okey kau pakar kes E je ha, kau pakar KSB mesti ada kempen kan macam contoh lah, ketika PH dulu tiang tiang apa namanya ni tiang uh, lampu AES je boleh jadi isu ada roadshow kan bagi Mahfuz AES kan Mahfuz dengan uh, apa namanya ni Jaafar ahli parlimen uh, SIK kan uh, kemudian Uh, apa namanya ni uh, Fidos Jaafar saya minta maaf Fidos Jaafar kawan saya Fidos Jaafar Ustaz Fidos Jaafar kan yeah. kemudian uh, Hatta uh, minyak protes baju merah okey Hatta kan yeah. uh, lepas tu Teresa Kok uh, tol isu tol ha saya tahulah sebab uh, saya terlibat dalam sebahagian tu okey hari ni hari ni hari ni eh Kenapa tak ada? Benda-benda tu tak ada. Mana? Tak ada. Sehingga orang merasakan bahawa Perikatan Nasional ini tidak memperjuangkan isu rakyat. Sehingga akhirnya lihat PAS terkapai-kapai. Saya sebut, saudara, orang kata kenapa tak salahkan PAS, kenapa salahkan bersatu ni? Analisis saya. Saya ni bukan satu hari dalam pembangkang dan bukan satu hari dalam politik. Sebelum berpolitik pada tahun 1998 Saya merupakan aktivis belia, aktivis budaya dan aktivis silat Sedara Saya duduk dalam persatuan belia aa, Saya duduk dalam persatuan silat, persatuan budaya Saya ada persatuan teater saya sendiri kan? Akhirnya 1998, 1999 masuk dalam politik aa, Dan bila saya, kita dalam politik tu Kita bersungguh-sungguh dan kita menyusul. Ha, kita kita susun betul-betul dan kita faham isu dan sebagainya dan bukan sekadar menempel menjilat dan uh, hmm. jadi kaldai pun tak ada salah <laughs> kan